Wah, apa khabar semua? Selamat datang ke channel Puas Selera. So, hari ni kita akan bersambung bermain Ram bersama Firas. So, kita akan continue di stage yang ketiga. So, kita dah habis stage yang pertama dan stage yang kedua sebelum ni. Nah, ini adalah apa nama tu? Rescue Barbara. So, kita nak pergi ke Dungeon Dash. Right. So ada dapat apa nama ni? Lalat. Lalat. Ha? Lalat ni eh. Lalat ni tolong kan. Wow. Ada master. Oh, turun. Naik, naik, naik. Jangan, jangan. Up, down. Tunggu. Okey. Lompat. Tunggu. Oh, tak ambil. Mana mati. Jadi kena lari daripada api tu kan, belakang kena api kan. Hot kan, hot. Ada fire belakang tu. Ke atas tu ada hantu. Ada lalat. Okay, lompat. Yes. Oh, ada lipan lah. Eh, apa tu lipan tu? Alah, tak habis. Oh, di atas tu ada secret. Ayo. Oh, turun. Lompat, tunggu. Okey. Okey, sikit lagi, sikit lagi. Lagi satu, lagi satu kan, lagi one kan. Oh. Kita dah sampai. Okey, tunggu dulu, tunggu. Alah, aku mati. Nasib baik dia punya apa, continue tu tak jauh kan. Dia punya checkpoint dia dekat lah. Wow. Tunggu tu. Tunggu. Tu. Oh, jatuh lah Fira ni. Tak pandai lah. Lompat tunggu. Dapat pun. Susah lah dapat tu kan. Kita memang terbang. Okay. Alright. Turun. Tendang ni. Sikit lagi. Up. Down. Up. Lompat. Yeah. Kumpang eh jalan. Kira ni. Korek hidung ke? Korek hidung tu. Ada bulat. Ha? Ada lipat tu. Up. Kumpang tendang dia. Naik atas. Kumpang sepak. Lompat, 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 lompat. Yes, fly, lompat. Tenang dia. Yeay, habis. So, tenang dia kan. Untuk stage mula ni senang lah kan. Dia dapat 3 tu habis. Tapi dia punya apa cup ni tak dapat habis lah kan. Dia tak cukup. Tak cukup? Mana cukup? Kita nak tukar 300 tu lagi 5. Alah. So, nanti kita boleh cuba lagi kan. Nanti kita boleh main lagi. Okay, so tu je lah video untuk kali ni. So sekejap ni kan. So kita dah nampak. Wow, ni Barbara. So Barbara ni karakter ke hero kan. Hero dia, queen kan. So kita dapat Barbara. Boleh pakai Barbara kan? So tak ada apa beza sangat. Cuma daripada segi design karakter dia, yang lain semua sama kan? Okay, so sekarang kita boleh pakai Barbara. So kita tengok dekat Heroes Hero Gallery. Hero Gallery ni dia ada banyak lagi kan. So kita boleh tukar characters mana-mana yang kita nak pakai kan. Kita boleh pakai Rayman, kita boleh pakai macam-macam lah kan, lagi kan. So, seronok ke lah kan, tukar-tukar skin ni kan. So ada banyak lagi yang tak buka. Alright, so nanti kita akan buka dia. Okay, bye-bye.